masuk kemah ni. Buka. Sini. Ada zip. Dekat tu bawah tu. Ha. Daripada bawah tu. Oh ni. Buka zip dia. Ada orang. Ada dah. Buka. Buka pelan-pelan. Okey. Ni tahu bunyi. Ha, ada orang punya lah. Wah. Wah. Okey. Alright, kaji lagi satu. Besi orang punya ni. Tapi tak ada apa. Okey, kak. Alright. Kak lelok, kak lelok. Kak lelok. Ha, okey, masuk. Kak zipper. Okey. Okey, tak nak masuk dah, meh. Keluar. Okey, nak masuk. Okey. Okey. Okey, nak masuk. Okey. Oh. Okey, ini je dalam ni. Alah, boleh diri kat sini je. Okey, jom. Keluar. Alright, keluar semua. Tapi ke mana kecil? Kecil je. Iya. Kan? Okey, tolong zip. Tolong zip. Okey, tolong zip. Okey, tolong zip. Cepat, tolong zip. Yes, pandai. Okey, simpan. Okay, main atas. Sampai tak? Sini. Okay, tarik. Dah, apa main tolak-tolak ni? Dah, kok. Ate, Ate. Kenapa tolak? Betul main tolak-tolak lagi? Eh, siapa yang tolak siapa dulu? Eh, jatuh pecah kan? Let's go. Alright, dah. Jom pergi sana. Ibu.